Alright guys, 5 sebab kenapa korang kena pasang DSP amplifier daripada Mohawk. So ini adalah salah satu produk daripada Mohawk, iaitu DSP amplifier MU series. Okay, so bila korang buka kotak dia ni, first thing first, korang akan dapat dia punya instruction manual lah. Okay, lepas tu dia punya diagram dia semua jelas. Korang pun tak pening, kalau korang pandai boleh DIY sendiri, korang DIY lah sendiri. Okay, ni adalah universal harness, dan kalau korang tak nak potong wayar, korang boleh dapatkan certain harness untuk kereta korang. Okay, dan ini adalah dia punya high speed cable untuk tuning korang punya audio menggunakan PC. So ini adalah dia punya DSP amplifier. Okey, so kalau korang nampak kat sini ada logo Mohawk. Okey, so kalau korang tengok kat sini, dia ada untuk PC ni, which is untuk sambung kabel ni tadi kat sini. Okey, lepas tu dekat belakang ni pula korang boleh nampak lah, dia ada 6 channel. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni untuk auxiliary, and then ni untuk coaxial, dan ni adalah untuk kabel lah, cucuk power kabel. So guys, 5 sebab kenapa korang kena ada DSP amplifier ni dekat kereta korang. So yang pertama ialah korang boleh adjust ataupun tuning korang punya audio dengan menggunakan DSP amplifier ni. Macam contohnya, korang boleh adjust dia punya equalizer, korang boleh adjust dia punya time alignment dan macam-macam lagi. Okay guys, so yang kedua ialah dia punya capacity channel, yang mana dia mempunyai 6 channel. So 4 channel korang boleh guna direct speaker, ataupun korang boleh tambah amplifier 4 channel masuk dekat 4 channel DSP ni. Dan 2 channel lagi korang boleh gunakan active subwoofer, ataupun korang boleh gunakan monoblock dan subwoofer. So DSP amplifier ni cukup dan sesuai untuk korang yang beginner, yang entry level, yang baru nak start main audio. So yang ketiga ialah fungsi tuning yang lebih mudah, yang mana korang boleh connect korang punya handphone dengan DSP amplifier ni, dan korang boleh tuning terus direct menggunakan handphone, tak perlu menggunakan laptop. So yang keempat ialah kebolehan DSP amplifier ni untuk memainkan music di platform yang berbeza, iaitu macam contohnya korang nak gunakan handphone ke, korang nak gunakan USB ke, DSP ni support. Dia ada auxiliary input, optical input, coaxial input dan juga USB input. Yang kelima dan yang terakhir ialah DSP amplifier ni bersaiz compact. So ianya tak memakan ruang, tetapi korang boleh dapat audio yang padu. So guys, kalau korang nak tahu macam mana hasil bunyi yang ditune menggunakan DSP amplifier MU series ni, korang boleh tengok di video yang seterusnya. Dan kalau korang berminat untuk dapatkan DSP amplifier ni, korang boleh pergi ke online shop seperti Shopee dan Lazada, ataupun korang pergi ke Facebook diorang, iaitu Mohawk Malaysia. So, sampai jumpa lagi di produk review akan datang. Bye-bye.